TV KPM Hai Assalamualaikum Mana bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam Road to Success SPM 2020 ya, Jadi macam mana Selamat pagi semua. Ha, mungkin kertas sebelum ini membuatkan anda stres. Jangan stres kawan-kawan sebab apa yang lepas tu biar lepas. Jangan dikenang dah sebab apa anda perlu fokus dengan kertas seterusnya. Ha, kalau nak stres untuk paper seterusnya, tak ada masalah. Jadi hari ini kita nak buat latih tubi untuk biologi pecutan akhir dah ni. ini kira study last minute lah orang kata kan. Ha, kira kita akan sentuh satu persatu bersama dengan guru jemputan kita pada hari ini. Okey, jadi tapi sebelum tu Afin nak pesan kepada anda semua, kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Jadi patuhilah SOP sebab Dengar cerita banyak orang kena compound sana, sini kan. Jadi, kita kena patut SOP kalau nak pergi ke kawasan uh, terbuka. Janganlah berdekatan, jangan bercakap dalam jarak dekat. Gunakan pelitup muka dan apa yang paling penting, jaga kebersihan diri anda. Sentiasa basuh tangan ataupun gunakan hand sanitizer. Baiklah, jadi kita tanpa membuang masa, kita nak tahu juga siapakah guru jebutan kita pada hari ini. Mari kita sama-sama saksikan profil guru melalui VT yang telah kami sediakan ini. Jom. itulah dia cikgu Zamimah. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Okey. Cikgu sihat? Alhamdulillah cikgu sihat. Ya. Yeah. Okey <laughs> jadi cikgu, cikgu akan sama-sama uh, mengajar anak-anak uh, murid di luar sana dan yeah. juga kita akan ada pelajar yang akan bersama dengan itulah. kita di dalam InsyaAllah. studio. Uh, mm. jadi subjek biologi ni bagi cikgu sebenarnya Uh, apa sebenarnya tips daripada cikgu sendiri untuk skor okay. subjek teknologi. Okey, tips daripada cikgu. Sebenarnya hmm. ada banyak tips daripada cikgu dan hmm. sebenarnya ada banyak juga tips-tips yang cikgu-cikgu mereka sendiri pun dah bagi. Yeah. Ha, InsyaAllah nanti sekejap lagi cikgu akan uh, kongsikan mm -hmm. sekali lagi tips-tips untuk menjawab. Baiklah cikgu. Yeah. Okey. Jadi itu adalah pandangan cikgu kan? Ha, sebab kita nak tahu juga pandangan calon-calon di luar sana. Ya yeah, betul. Dan yang akan menjadi sekolah pilihan kita hari ini iaitu Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Betul, Betul Sekolah cikgu. Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Ya, baiklah. Jadi sekarang kita nak saksikan dulu pandangan calon mengenai subjek biologi kita. Tapi cikgu, sebelum ya. kita nak uh, tengok VT ni, oh. saya nak bawa cikgu ke meja sebelah sana. Kita okay. nak guna hand sanitizer. Alright. Ah, uh, mari cikgu ikut saya. Okey, saya pakai dulu. Okey, silakan cikgu. Okey. Okay. Ha, maklumlah sebab sekarang ni kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Lah, jadi kita kena jadi jaga semua ke kena patuhi SOP. Ya, kadang-kadang ada yang terlupa cikgu nak scan MySejahtera. Oh. Ada yang terlupa nak tembak dahi, cek suhu. Betul, kadang-kadang budak-budak -kadang ha. lagi cepat ingat kan? Ya, oh. anak yang ingatkan mak <laughs> ayam. ayam ingatkan. Mak, tembak dahi dulu. <laughs> <So, betul. laughs> Okey, baiklah. Jadi sekarang kita dah boleh buka emas cikgu. Oh, okay. Silakan. Dan gunakan... Uh, bekas yang sepatutnya kalau ada poket boleh simpan di dalam poket oh. dan cikgu ada bawa beg comel yeah. beg cikgu warna pink yeah, ada burung inilah hantu ha ini lah bekas mas cikgu supaya dia terpelihara uh -huh. dalam oh itu. macam tu dia yeah. comel baik saya akan jaga baik baik beg tu terima okay, kasih okey baiklah jadi tanpa buang masa sekarang ni kita nak sama-sama saksikan pandangan calon mengenai subjek biologi uh, tapi sebelum tu kita nak memperkenalkan pelajar-pelajar uh, daripada Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya iaitu anak-anak ya. murid cikgu Zamimah kita. Mari kita sama-sama saksikan wajah mereka. Mana mereka? Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. semangat dia kita bagi salam dia bagi salam balik. <laughs> <laughs> okey, okey, saya bagi chance lah untuk awak semua perkenalkan diri seorang demi seorang. Ha, kita hmm. mula dengan Arif Danish. Silakan. Salam sejahtera. Saya Arif Danish. Saya dari sekolah Salam Shah dan saya tak sabar nak belajar bio dengan Cikgu Zainal. Alhamdulillah. Ya, itu dia. Baiklah, seterusnya. Assalamualaikum. Saya Muhammad Ghazir. Saya Syam daripada Dari sekolah Salam Shah dan saya juga pelajar Cikgu Zainal. Okey. Baiklah, jadi next Arif Mirza. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rizqi bersama Farid dan saya dari Sekolah Sultan Al-Mansyah. Okey. Dan seterusnya iaitu Mirza Faris. Oh, Mirza juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mirza Faris bin Muhammad Fandi dan saya dari Sekolah Sultan Alam mansyah Okey. Next, kita ada siapa lagi? Siapa lagi yang belum ya? Ah, Faris. Faris Saikal eh? Uh, Fariz. Fariz Haikal, eh? Ya. ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faris Haikal bin Muhammad Salih. Uh -huh. Saya merupakan pelajar Tingkatan 5 2020 dari Sekolah Sultan Al-Syah. Okey, dan seterusnya Siapa lagi ya? Mukriz, Mukriz Hakim. Ya saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Mukriz Hakim daripada Sekolah Sultan Al-Syah. Okey, baiklah. Jadi ada lagi seorang eh? Ke semua dah memperkenalkan dah diri? Semua sudah. Alright. Baiklah jadi semua dah sarapan sebab saya Faris Aikal muka macam muka kawan saya, macam muka sahabat saya. Saya ingatkan dia punya bukan. Baiklah jadi sekarang kita dah perkenalkan diri seorang demi seorang student yang akan bersama dengan kita yang akan bertanya soalan, apa yang tidak faham bersama dengan cikgu Zamimah nanti. Kita berehat terlebih dahulu kita sambung selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. DD TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah. Jadi sekarang ni Cikgu Zamimah ada ya, saya perkara yang nak dikongsikan agak menarik sebenarnya untuk dikongsikan bersama dengan kita silakan cikgu ya okey murid-murid di rumah dan murid-murid cikgu di sekolah okey kalau uh, kita akan menghadapi kertas biologi kan kita cuba recall balik apa itu mata pelajaran biologi so cikgu oh. nak buat satu aktiviti ringkas pagi ini hmm. untuk mengingatkan kita balik kepada subjek biologi yang kita sayangi okay. jadi semua murid-murid bersedia okey Cik, uh, murid-murid cikgu di sekolah dan murid-murid di rumah Okay, uh, duduk bertenang. Okay, semua kita tarik nafas dalam-dalam. Okay, tarik nafas dalam-dalam, hembus, tarik dan hembus. Okey, itu adalah salah satu aktiviti yang kita buat setiap hari, setiap saat. Uh, tanpa yeah. gagal. Okay, itu anugerah Allah. Jadi uh, macam mana kita nak kaitkan dengan subjek kita? Kalau murid-murid ingat lagi. Kita dah belajar banyak sistem. So yang berkaitan dengan aktiviti kita pagi ini adalah sistem apa? Sistem pernafasan. okey nanti okay. kita akan tengoklah kalau uh, kita cikgu akan sebut balik sistem-sistem apa yang kita dah pelajari sebelum Baik. ini okey okay. okay. jadi tak, tak. saya harap semua pelajar semua dah mencuba pelajar di studio pun dah mencuba hmm. silakan cikgu untuk kita mulakan sesi latihan okay. okey terima kasih afiq jadi cikgu harap semua murid-murid dah bersedia dengan pen kertas okey kalau boleh kalau ada kertas-kertas soalan yang pernah dijawab latihan-latihan yang pernah dijawab boleh letak di depan supaya awak boleh semak balik ha, okay. Okay, apa yang telah kita uh, pelajari dan teknik-teknik yang pernah kita uh, laksanakan dalam peperiksaan-peperiksaan sebelum ini. Boleh Cikgu okay, insyaAllah. Okay, jadi murid-murid, uh, sebelum ini sebenarnya dalam didik TV untuk mata pelajaran biologi, okay, Cikgu pernah memberikan teknik kertas satu. Dan Cikgu Mardiana pernah memberikan teknik kertas tiga. Dan Teacher Insari memberikan teknik kertas dua. Jadi murid-murid boleh tengok semula okey untuk pecutan kita yang terakhir ini hari Selasa insya-Allah semua murid-murid akan menduduki kertas biologi okey hmm. so hari ini apa pula cikgu nak buat okey dalam masa yang uh, sejam ini okay, kita cuba uh, mengingat kembali apa yang telah kita pelajari dan teknik yang pernah kita gunakan atau yang guru-guru di sekolah pernah sebutkan okey okay. supaya kita uh, lebih bersedia Okay, cikgu percaya murid-murid lebih uh, tenang untuk menjawab kertas biologi. Okay, kali ini kerana kita ada lima hari gap. Ah, oh. Cikgu rasa puas murid-murid membuat ulang kaji lima hari ini siang, malam, pagi, petang. Okay, so, uh, doa cikgu adalah kertas biologi ini uh, murid-murid dapat uh, menjawab dengan tenang dan lebih bersemangat. Yeay, Insya Allah, Insya Allah okay. semua kerja dipermudahkan cikgu. Okey, kita teruskan ya murid-murid cikgu di sekolah uh, bersedia. ya. Okay. Jadi cikgu akan cuba menyentuh... Uh, satu persatulah ah okay, satu persatu secara touch and go ah okay, sebab banyak sebenarnya yang telah kita pelajari dalam masa uh, dua tahun tingkatan yeah. empat dan tingkatan lima yeah. okey bermula dengan format kertas soalan cikgu percaya semua murid telah pun tahu bagaimana format SPM tapi sebab sebelum ni kita dah banyak kertas yang kita lalui so yeah. kita refresh balik Okay, so kita ada tiga kertas untuk biologi sama macam fizik dan juga kimia Okay, kertas satu kertas dua dan kertas tiga jadi kita tengok apakah format kertas satu kertas satu adalah kertas objektif okay, yang mengandungi 50 instrumen atau 50 soalan mengikut aras kognitif que okay, uh, yang mana uh, sebenarnya pembahagian dia lebih kurang 25 soalan itu adalah soalan yang senang. Soalan di kognitif yang rendah, mengingat, ke, okay, uh, memahami, okay, So tak mustahil untuk murid-murid mendapat uh, separuh tu memang dah dalam tangan dah. 25 soalan tu memang dah dalam tangan dah yang betul, okay? Jadi masa menjawab adalah 1 jam 15 minit. Okey, uh, pagi ya, uh, pukul 8 sehingga pukul 9 suku pagi. Okey, kita akan jawab dalam borang jawapan objektif bermaklumat. Nah, uh, ini semua murid dah pernah uh, tengok borang tu macam mana. Kenapa bermaklumat? Sebab ada maklumat-maklumat calon dekat situ. Kalau tak ada, murid-murid uh, kena isi sendirilah. Okey. Yeah, Alright. Kemudian kita ada kertas dua. Kertas dua kita akan mula 10 pagi. Okey 10 pagi sehingga 12:30 tengah hari okey iaitu 2 jam 30 minit. So apa yang ada dalam kertas 2 kita ada dua bahagian, bahagian A dan bahagian B. E. Bahagian A kita ada 6. Ah uh, sorry, 5 soalan, silap. 5 soalan berstruktur okey lima soalan struktur maksudnya dia ada uh, soalan satu dia ada anak-anak dia lagi ha, nanti kita hmm. akan tengok contoh-contoh soalan okey dan bahagian B ada soalan AC. ada empat soalan esei cikgu okay, dan murid-murid perlu menjawab dua okey dan cikgu nasihatkan murid-murid untuk menjawab dan fokus kepada dua soalan sahaja Ah, walaupun hmm? tak salah sebenarnya nak jawab semua, hmm. tapi sebenarnya kita kekurangan masa untuk menjawab ya, betul semua. Je. Jadi lebih baik murid-murid fokus kepada dua soalan yang terbaik, okay? Dan uh, cuba menjawab dengan sempurna lah, okay? Hmm. Alright, so uh, cara menjawab kita akan jawab dalam buku soalan untuk soalan struktur dan kita akan bekalkan helayan tambahan ataupun kertas... pengkertas. Um, Test macam kan kertas yeah. tu okey mm. untuk menjawab soalan AC. Baik, apa okay. pun play safe lah cikgu kan tak perlu nak jawab semua Betul. soalan. Betul. Yeah. Okey, so kita fokus. Dalam periksaan okay. kita fokus. Okey, dan yang ketiga adalah kertas tiga. Okey, kertas tiga kita ada dua soalan juga, dua bahagian. Okey, bahagian A dan bahagian bahagian B. Bahagian A kita ada 11 konstrukt. Uh, sebelas kontrak ni sebelas soalan lah, okay? Mm -hmm. Sebelas soalan nanti kita akan bincangkan dan uh, dia berkaitan dengan eksperimen yang telah dijalankan mm -hmm. dan telah mempunyai data. Okay. Jadi uh, so kita buat analisis berdasarkan eksperimen yeah. yang diberi. Okay. Dan soalan yang kedua, okay, dia ada satu je soalan, ah uh, tapi panjanglah jawapannya sebab mm -hmm. ini adalah soalan merancang eksperimen. eksperimen. So, bila merancang eksperimen adalah item-item yang perlu murid-murid tuliskan sebagai yeah, dan jawapan. Dan juga langkah-langkah yeah. Betul, langkah-langkah eksperimen. Okay, nanti kita bincangkan. Baik, masa menjawab adalah 1 jam 30 minit. minit. Okay, dan masa untuk kertas tiga kita jawab petang. So pastikan sebelum masuk dewan peperiksaan, murid-murid makan dulu tengah hari. Ha, hmm. makan, bertenang. Okey, barulah kita masuk dewan peperiksaan sebab Baik. petang kan. Kadang-kadang murid-murid dia macam uh, petang ni uh, dengan uh, cuaca yang sayup-sayup. Ah, okay. So kena bersedia lah dari segi itu. Jadi jawapannya adalah kita buat dalam buku soalan itu sendiri dan juga helaian tambahan juga macam kertas dua. dua. Okay. Okey, murid-murid di sekolah, cikgu rasa yang sekolah cikgu memang setiap hari kita jumpa untuk kita ulang-ulang uh, buat uh, latih tubi mm -hmm. okay, untuk ketiga-tiga jenis kertas ni. Okay. Betul? Okey. Baik, cikgu nak kongsi lagi sekali aras kognitif okay, yang terlibat dalam soalan-soalan peperiksaan. Walaupun uh, cikgu percaya murid-murid uh, sudah maklum, okey kenapa cikgu nak kena sebut ni? okay, sebenarnya hanya untuk uh, persediaan dari segi mental, lah, mental murid-murid. Macam cikgu cakap, dalam soalan uh, peperiksaan yang banyaknya adalah di bahagian bawah. Ah, okey kognitif bahagian bawah ni, mengingat, memahami, Okey sebab kita tengok anak uh, apa piramid ni kan. Okey piramid ni menunjukkan okey a uh, mengingat memahami ni banyak. Okay lepas tu yang ke atas ke atas ni memang dia punya aras lebih tinggi. Okey okay, yeah. soalan-soalan hot, high order thinking skill questions mm. kan. Okay tapi sebenarnya bilangan soalan dia tak banyak. Mm. Okey uh, jadi memang murid-murid sebenarnya boleh score. Okey uh, yeah. tak ada so far tak ada lah a uh, boleh cakap tak tak boleh gagal lah juga soalan biologi ni sebab aras kognitif yang rendah ni banyak. Okay. okay, so don't worry. Alright. So kita ada mengingat, memahami, aplikasi, analisis, menilai dan mencipta yang atas sekali lah. Mm -hmm. Okey. Alright. So murid-murid, masihkah uh, masihkah kau ingat? <laughs> <laughs> masih Macam kah tajuk kah lagu? Dan <laughs> yeah. okey. Uh, so cikgu tak boleh nyanyi pula pagi ni. Okey. Um masih ingat ke apa yang kita dah pelajari dari tingkatan 4 sampai tingkatan Lima, Okey hmm. sebenarnya biologi ni memang banyak. Maknanya okay, yang murid-murid takut selalu cikgu banyaknya biologi nak kena belajar, banyaknya yeah. nak kena ingat. Yeah. Okey, tapi sebenarnya apa yang penting adalah murid-murid tahu bagaimana teknik belajar biologi. Okey, dia ada teknik. Setiap mata pelajaran dia ada teknik dia. Macam mana kita nak tackle. Okey, semua so, murid-murid kena tahulah ciri-ciri uh, a -ciri, uh, silibus tu sendiri. Okey, so, cikgu nak mengingatkan semula apa yang telah kita pelajari. Okey, dalam tingkatan 4 kita ada 9 chapter. Okey, 9 tajuk. Ki okay, yang mana sebenarnya kalau kita tengok? Tajuk 1, pengenalan biologi. Tajuk 2, struktur dan organisasi sel. Tajuk 3, pergerakan bahan, tajuk 4, komposisi kimia dan tajuk 5, pembahagian sel. 5 tajuk ini adalah tajuk yang asas. Okey, tajuk yang asas yang mana murid-murid kena faham betul-betul. Okey, kena faham betul-betul dekat sini tak banyak a uh, mekanisma. Okey, biologi ni dia sebenarnya ada dua bahagian. Okey, ada tajuk ataupun uh, konsep yang a uh, bawah uh, kognitif yang bawah tadi. Okey, kita ada kita perlu mengingat dan memahami. Okey. Ha, ah, which is cikgu percaya semua orang boleh buat yang tu. Ya. Yeah. Okey, cuma kalau yang berkaitan dengan mekanisma, ada juga sebenarnya kaedah untuk kita faham dan kita hmm. mengingat mekanisme tersebut. Okey. Okay. So, uh, dalam ni okey cikgu boleh katakan pengenalan biologi ni uh, sebenarnya adalah untuk kita aplikasikan dalam pembelajaran uh, tajuk uh, subjek biologi kita keseluruhannya. Kita akan aplikasikan dekat setiap tajuk. Okey. A okay. uh, especially kertas lah eksperimen sebab kita ada belajar juga scientific investigation ke okay, penyiasatan saintifik yang mana murid-murid perlu mengikut uh, langkah demi langkah. Okay, untuk menjalankan eksperimen. Okay, kemudian struktur dan organisasi sel. Kita belajar tentang sel, kita belajar tentang tisu which is very basic kan, uh, asas sangat. Okay, kemudian kita belajar pergerakan bahan merentasi plasma membrane. Hmm. Kalau kita ingat lagi kita belajar struktur apa? Cikgu nak tanyalah. Am uh, Mirza Faris. Ha. Pergerakan bahan, struktur apa yang kita belajar Mirza? Uh, struktur fosfolipid je. Ah, plasma I, membrane. Betul. Good, very good Mirza. Okey, kita belajar struktur plasma membrane. Ada hmm. fosfor Fosfolipid, okay, fosfolipid bilayer ataupun uh, lapisan fosfolipid, kemudian ada protein dan sebagainya. Okay? So pun asas juga. Kemudian komposisi kimia dalam sel. Ha, yang ini adalah integrasi subjek. Okey. Ah, tu menariknya. Biologi ni kita boleh integrate kan subjek kimia masuk, subjek uh, fizik masuk, yeah, subjek bahasa Melayu masuk. Hmm. Ah, okey, sejarah pun ada sebenarnya. Sejarah ah. sains lah. Sejarah sains. Ah, yeah. sejarah sains lah. Okey. Alright, uh, komposisi kimia dan pembahagian sel. Pembahagian sel kita belajar berkenaan. Okey, apa uh, ada berapa jenis pembahagian sel dalam tajuk lima yang kita belajar? Cikgu nak tanya Mukris lah, mana Mukris? Ah, Mukris. Okay, silakan Mukris. Berapa jenis? Ya, ada dua Cikgu. mitosis dan meiosis. Very good, mukri. Okay, calon A plus ni semua ni. Okay, Allah. Amin. Okay, so ada dua, mitosis dan meiosis. So apa yang murid-murid kena tahu? Okay, apa ciri-ciri proses tersebut? Okay, dan apa kepentingan proses tersebut dalam dalam living things atau pun uh, organisma hidup? Okay. Okay. Alright. So semua ni sebenarnya kita akan aplikasikan dalam sistem-sistem yang akan kita pelajari. Okey. So dalam tingkatan empat kita ada dua sistem je. Dua je. Okey. So uh, kita ada nutrisi iaitu kita akan belajar sistem sistem apa? Afiq nutrisi pencernaan pencernaan yes pencernaan okey ah, afif pun boleh jawab dah SPM lusa ni <laughs> lusa Nasa. ni nak jawab <laughs> okey so uh, sistem pencernaan yeah. Okay, bila belajar tentang sistem sebab dalam tajuk dua kita dah belajar sel dan organ yeah. okey uh, so kita kena kaitkanlah organ pula dekat sini Ah, okay. itu yang maksud cikgu. Ini asas semua kena tahu, kena faham. So kita aplikasikan dalam sistem-sistem. Okey. So kita kena tahu apa organ yang terlibat, kita kena tahu mekanisma yang terlibat. Okey. Ah okay ada lah dekat dalam sistem. Kemudian tajuk respirasi yang kita dah buat, buat tadi. tadi. Ah betul. Okey. Ah. So ingat eh respirasi berkaitan dengan pernafasan. Yeah. So ada dua peringkat, okey, peringkat pernafasan dan peringkat uh, respirasi sel. Hmm. okey untuk mendapatkan tenaga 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 alright so uh, ini sistem dalam tingkatan 3 ada dua sistem sahaja okey okay. so uh, insyaallah boleh murid-murid ingat balik susun balik okey memang kita tengok macam banyak tapi kalau kita susun elok-elok kita boleh kita boleh keluarkan balik okey dan yang lagi dua ni ini berkaitan dengan ekosistem ekosistem okey okay. sebab biologi ni sebenarnya bukan pasal benda hidup je hmm. ha biologi ni kita belajar berkenaan benda hidup dan hubungan benda hidup dengan, dengan ekosistem dengan kita ekosistem. dengan persekitaran kita yeah. benda bukan hidup. Okey, so kita akan belajar ekosistem dinamik dan ekosistem terancam. terancam. Yang ini yang berkaitan dengan tajuk ini adalah tajuk kegemaran murid. Mm ha -hmm. ah, sebab dia dah tahu daripada kecil dia tahu oh ini pencemaran, itu pencemaran yeah, kan. Betul. Ah okey, tapi yang ini adalah tajuk yang bahaya juga okey. Mm -hmm. ah, kalau murid-murid terlalu excited menjawab, mm -hmm. okey dia akan menjawab tanpa fakta. Oh, ah, balik. okay. Sebab dia dah ada previous knowledge sudah ada daripada kecil, hmm. kan? Okay, so yang ini kita kena tengok juga apa fakta-fakta yang kita pelajari dan kita aplikasikan fakta tersebut. Ha, ah, okay. okay. boleh. Boleh cikgu. Alright, kita teruskan. Tingkatan lima. Okay, tingkatan lima ada enam je. Enam tajuk je. Oh, enam tajuk ah, je. Enam eh? tajuk saja, sikit je. Okay, dan kita ada sistem apa? Okay, kita ada sistem pengangkutan uh -huh. dalam badan. Okay, yang ini berkaitan dengan sistem peredaran darah. Okay, uh -huh. dan uh, dalam haiwan adalah uh, apa macam uh, insect ke okay, dia ada sistem lah. okey okay. yang tu kena recall balik kemudian kita ada sokongan dan pergerakan ah uh, yang ni kita belajar tentang rangka hmm. okey uh, kalau manusia kita ada tulang dalam okey e, uh, e, um, endoskeleton okey okay. dan kalau serangga dia ada exoskeleton okay. Ah, okey rangka luar oh, Saya ingat saya ingat okey endo dan exo okey kulit luar serangga uh. selalu kulit dia keras kan ha yeah. okey so sokongan dia daripada luar kita sokongan hmm. daripada dah. Dalam. dalam. Ha, okay. Lepas tu, okay. Ini kita belajar tentang otak juga Kim. Okay. Kemudian yang ke yang tajuk yang ketiga dalam tingkatan lima rangsangan dan gerak balas kita belajar berkenaan uh, sel saraf. Okay. Ha, kita belajar tentang respon. Kita belajar tentang otak. Kita belajar hmm. tentang saraf tunjang. Ha, kenapa? Hmm. Macam mana kita boleh nampak anjing kita lari? Yeah. Ah okey yang ni yang kita belajar. Okey. Okay. Kemudian yang keempat adalah Pembiakan Ah yang ni pun tajuk kegemaran. Tajuk kegemaran murid masa belajar, masa mm -hmm. menjawab exam. Ah murid selalunya avoid soalan ni sebab dia tanya. Sebab yang ini dia melibatkan banyak Uh, ah yeah, tajuk pembiakan dia melibatkan banyak mekanisme. Hmm. Okey mekanisme yang murid-murid uh, sukar nak bayangkan. Hmm. Uh, okey uh, penghasilan sperm, penghasilan ovum. Mana uh, nampak macam excited nak belajar pembiakan. Tiba-tiba hmm, tapi... belajar penghasilan sperm sego apa benda ni nama apa ni nama benda yeah, yang jelak yeah, kan yeah. ha okey okay. so, sebenarnya kalau murid-murid fokus okey untuk perkara-perkara yang macam ni mm -hmm. sebenarnya tak banyak pun contoh kalau dalam satu mekanisme pembentukan sperma mungkin ada lima je terms yang baru mm -hmm. okey yang murid-murid jumpa so numberkan uh, nomborkan terms-terms tersebut mengikut step uh, pembentukan dia Oh. so bila kena number kan, kita tak adalah nampak cuak sangat oh lima je yang nak kena ha. ingat sebenarnya yeah, kan. Yeah, yeah, so bila tak number, bila tak nombor kan tu yang rasa macam eh sperm banyak, ovum banyak hmm. kan. Uh, terms yang nak kena ingat so yang itu yang jadi kamu worry rasa macam banyaknya nak kena. Jadi sebenarnya kalau kena dengan teknik boleh sebenarnya. Ya, betul. Sebab hmm. tu Sheikh kata bila belajar kita kan ada teknik. Okey, dan teknik tu sebenarnya depends on masing-masing punya uh, uh, kekuatan dan kelemahan. Uh, hmm. Kalau dia jenis visual biasanya dia lebih suka belajar menggunakan gambar rajah. Hmm. Okey, uh, kalau yang jenis suka membaca tu tak ada masalah. Lah, dia baca dia je. Baca dia baca ya, saja. Dia boleh ingatlah. Betul, ha. tapi ada satu lagi kekangan selain daripada menghafal membaca konten. Okay, bila kita nak menjawab peperiksaan dia ada another things yang kena tackle iaitu teknik menjawab. Okey. Okay. Okay, Selepas so, ni kita akan teruskan kepada teknik menjawab dan yang ini adalah tajuk pewarisan kelima dan variasi. Hmm. Yang ini uh, sangat baru. Okey oh, untuk murid-murid uh, tingkatan 5 lah. Hmm. Uh, maknanya daripada sekolah rendah dia uh, jarang jumpa, dia tak jumpa okey tajuk yang ni okey dalam tingkatan 5 baru dia jumpa. Okay. Tapi tajuk ni sangat menarik sebenarnya. Okey okay, nanti kita cuba tengok Kim, okay. alright, uh, Kim. Okay. Yang ini cikgu kata, konten kita dah kuasai. Cikgu percaya dua tahun kita belajar murid-murid, yeah. dua tahun tu kita belajar dan uh, kita dah kuasai semua sebenarnya. Cuma cuba murid-murid uh, uh, recall uh, ataupun cuba murid-murid uh, susun balik apa yang telah kita pelajari. Kadang-kadang masa dalam kelas, Kim okay, murid-murid ini dia terima je campak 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 macam hmm. dalam bilik cuba tengok bilik masing-masing kan hmm. campak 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 lepas tu nak cari barang tak jumpa samalah hmm. ha, macam informasi dalam Otak, otak kita. Ah ha, kalau kita duk campak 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 maksudnya kita tak prepare. Sebelum hmm. masuk kelas tu kita tak sediakan bekas. Hmm. Sebelum masuk bilik tu tak ada storage. Tak sediakan rak. Ah ha. ha, tak ada storage so tak ada tempat nak letak kita campak aja. Sama macam belajar. Okey. Sebelum masuk kelas kita kena prepare. Okey dengan cara kita buat bacaan dulu sikit walaupun hmm. kita tak faham. Sebelum masuk kelas dah ada bahan, ada info kita susun. Okey kita susun-susun. Alright. Sebab tu masa dalam exam kita boleh lah keluarkan. Yep. Okey, sekarang ni okey yang itu konten. Okey, konten cikgu yakin semudah kuasai, okay. dah puas hati. Okey, adakah anda boleh menulis apa yang jawab soalan nak dalam peperiksaan? Itu adalah persoalan yang lain bila awak menduduki peperiksaan. Okey. Kertas satu. Okey, cikgu dah pernah terangkan sebelum ini. Teknik ni kita ulang balik, okey. Uh, Pertama sekali kita kena perhatikan stimulus dan baca soalan dengan teliti. Cikgu dah pernah kongsikan beberapa jenis stimulus. Ada gambar raja, ada penyataan, ada penyataan pendek, ada penyataan panjang. Okey, jangan malas baca. Okey, ada bentuk jadual dan sebagainya. Jadi perhatikan betul-betul stimulus. Okey, kalau ada anak panah perhatikan anak panah. Kalau ada label perhatikan label. Kalau tak ada label, labelkan. Ah ha, ha. macam tu. Okey, kemudian baca soalan. Okey, dah baca soalan, kenal pasti konsep yang ditanya dalam soalan. Okey. Ah ha, tu yang cikgu kata bila awak dah susun, okey awak duduk dalam exam, awak boleh cari balik macam library, kan senang nak cari buku kan? Ya yeah, betul. Ha, sebab apa? Sebab dia ter dia teratur, senang yes. nak cari Rak mana kita Very nak good. pilih. Yes, sebab dia teratur. Okay, hmm. dia ada sistem macam mana nak cari. So kita kenal pasti konsep apa yang ditanya, yang diuji. Okay, soalan ini dia tak kejam. Penggubal soalan dia gubal soalan adalah untuk menguji apa yang dah kita belajar. Okay. Ah, okay, bukan apa yang kita tak tahu. Ah, right, So kita kena cari baliklah, okay, konsep apa dan ingat tak semestinya satu soalan dia berkaitan dengan satu konsep sahaja. Ah, especially soalan kertas dua, okay, dia boleh integrate banyak tajuk. Hmm. Okey. Ah, okey, tu yang specialnya biologi ni dia boleh integrate banyak tajuk so kena tahu semua. Kemudian baca semua semua pilihan jawapan. Potong jawapan yang diyakini salah sebab kita tak nak beratkan kepala kita untuk menimbangkan empat uh, pilihan jawapan. So kita kurangkan kepada dua pilihan jawapan dan kita timbangkan dua itu sahaja. Okey dan kalau misal kata soalan tu senang tak payahlah nak nak timbang memang kita tahu okey inilah jawapan dia tapi kena baca semua eh okey pastikan baca semua jadi pilih jawapan yang paling tepat dan hitamkan pada borang jawapan okey okay, dan cikgu nasihatkan terus pindah jawapan jangan tunggu okey sebab kalau tunggu last minute baru nak isi semua takut tersalah hitamkan. No, Salah hitamkan. Betul. Baiklah cikgu. Jadi sebelum selepas ni kita ada nak tengok contoh soalan ni cikgu ya. Ah ya betul. Ha, ha, lepas ini kita lah. tengok contoh soalan. Jadi kita nak berehat terlebih dahulu cikgu boleh. dan kita akan sambung selepas ini. Jadi anda yang di rumah boleh berehat terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana. Kita sambung selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Okey. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Ha baiklah jadi kita tersangkut di mana tadi bersama dengan Cikgu Zamima. Silakan Cikgu. Okey, so kita kembali semula. Okey, lepas ni kita nak tengok bentuk-bentuk soalan. Okey, contoh soalan. Okay, tadi Cikgu dah terangkan tips menjawab kertas satu. So kita cuba apply. Okey, kita cuba aplikasikan uh, teknik ini ataupun langkah-langkah ini. Okey, so pertama Cikgu kata tadi, perhatikan stimulus dan baca soalan dengan teliti. Okey so ini adalah stimulus jenis gambar rajah. Oh, so biasanya baik. murid lah jenis gambar rajah ni sebab dia terus dapat oh, konsep ni yang dia belajar. Okey. Hmm. So uh, gambar rajah lepas tu label dia apa Okey, kemudian kita baca soalan. Macam ni contoh dia, a uh, rajah satu menunjukkan satu sel typical haiwan. Okey, kalau dalam soalan memang ada bahasa Inggeris bahasa Melayu eh. Ha yeah. ah, okey, so erm um, terpulanglah mana-mana yang murid-murid selesa. Mm -hmm. Okey, soalan dia apakah X? Apakah X? Okey, dan perhatikan betul-betul X tu menunjukkan organel apa? Ah, apa yang ada dekat dalam sel ni nama dia organel-organel. So kena organel. ingat nama-nama organel dan fungsi-fungsi dia apa. Okey, setiap ni kena ingat. Okey, so lepas tu apa? Kenal pasti konsep yang diuji dalam soalan. Konsep dia adalah konsep sel. Okey. Organel, organel dalam sel. Okay, so apa yang dia nak uji sama ada kita dah hafal, dah faham. Okay, organel, organel dan fungsinya. Okay, so baca semua pilihan jawapan. Adakah dia lain susum? Kalau awak rasa bukan, awak potonglah. Okay, adakah dia uh, jasad Golgi? Adakah dia jalinan endoplasma kasar? Adakah dia jalinan endoplasma licin? Okey, okay. so biasanya kalau dia dekat dengan uh, mungkin gambar ni kecil sikit kan, so mm -hmm. dia tak nampak. Okey. Kalau dia dekat dengan nukleus biasanya dia adalah jalinan endoplasma kasar. kasar. Okey. Ha so Golgi apparatus dia sebab lebih kurang je. Tiga ni bentuk dia lebih kurang. Oh. Ha jadi sebab tu kena perhatikan betul-betul. Right. Okey. So jawapan dia adalah C. Okey, pilih jawapan yang paling tepat. Lepas tu pindah terus ke soalan seterusnya ah bila soalan seterusnya okey hitamkan jangan lupa hitamkan ha, dalam ya. borang pindahkan ke borang OMR ha, hitamkan borang objektif terus okey jangan delay right okey sekarang kita nak pergi kepada Uh, tips menjawab kertas dua. Okay, ingat, eh, cikgu akan touch sikit-sikit je yeah. Sebab sebelum ni tengok balik uh, video yang sebelum ni di TV sebelum ni mm -hmm. uh, Teknik kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Baik. Okay. Sebab hari ni kita pecutan. Pecutan, ha. kita pecut. Ya, yeah. kita cuba okay. pecut. InsyaAllah. Kita nak recall balik saja. Okay, Baik, so cikgu. tips menjawab kertas tiga. Uh, sorry, kertas dua. Mm -hmm. Okay. Uh, sebenarnya ada Uh, susunan dia mungkin pelbagai lah. Okay, uh, untuk uh, cikgu ada cikgu masing-masing yang mungkin tambah lagi detail kan. Okay, ini yang cikgu bagi tahu yang basic. Okay, perhatikan stimulus dan baca soalan dengan teliti sama. Stimulus dengan soalan adalah sangat penting okay, untuk kita tahu apa yang soalan minta. Okay, dan apa clue yang uh, soalan tu bagi. Okay. okay. Alright, so perhatikan stimulus. Okay, kemudian kenal pasti konsep yang diuji dalam soalan. Sama juga. Okay. Dan uh, ingat sekali lagi cikgu kata kertas dua tak semestinya satu soalan satu konsep dia boleh integrate okay, beberapa konsep dalam satu soalan, soalan. Okay, contoh macam yang basic tadi kita dah tengok kan basic tu dia boleh apply kepada sistem-sistem yang kita belajar oh ha okay. so itu cara dia integrate okay, kemudian perhatikan markah yang disediakan markah ni sangat penting untuk kertas dua. dua. sebab so, kita tahu berapa banyak jawapan yang diperlukan yang diperlukan okay. Okay. Kemudian kenal pasti kehendak soalan. Hmm. Okey. Kehendak soalannya macam mana nak kenal pasti? Lihat kata kunci oh, kata, kata, kata kerja. lihat okay, oh, kata kerja. Okey, lihat kata kerja soalan. Dia nak kita nyatakan atau dia nak kita a um, terangkan. Hmm. Okey. Dan uh, jawab dengan ayat lengkap. Itu oh, penting. Okey, okay. jawab dengan ayat lengkap. Alright. So kita tengok soalan ah, contoh soalan Perhatikan stimulus dan baca soalan dengan teliti. Kenal pasti konsep. Cikgu nak tanya. Mereka dekat sekolah nampak kan soalan? Yes, okay, nampak. Okey, lah. siapa nampak yang cik. cikgu belum tanya? Kazin? Okey, konsep apa ni Kazin? Eh, cikgu? Konsep apa yang ditanya dalam soalan? Uh, structure dalam sel haiwan. Ah, Very good. Uh. Sel haiwan. You sure? Sel haiwan? Okay. Uh, Uh, sel tumbuhan. Okey, uh, empat segi kan? Okey, empat right. segi. Alright. So, uh, ini adalah struktur sel. Uh, konsep dia adalah struktur sel. Okey. So, berdasarkan kepada gambar raja. Sebab tu murid suka gambar raja, dia terus dapat konsep yeah. apa. Okey, kemudian dah kenal pasti konsep, perhatikan markah. Okey, alamak markah tertinggal. Okey. Uh, markah dekat sini ada dua markah. Okey, dua markah. So, kita tengok dua markah ni dia nak apa. So, kita kena tengok kata. Sini pun dua markah eh. Jadi dua soalan ni. Satu, soalan dua. Okey, soalan satu dia nak namakan struktur berlabel R dan Q. Okey, namakan. Ni kata kerja. Ini yang dia nak. Okey, namakan. So kita namakanlah dekat Q dekat R. Okey. Kemudian apa jawapan dia? Uh, siapa boleh jawab? Siapa lagi yang cikgu boleh tanya? Okey, Arif Mirza. Arif Mirza. Ha, Q apa Arif? Nampak tak? Nampak tak? Dia yeah. Dia ada yeah. banyak <laughs> va vakul, vakul, Ha, dia ada banyak vakul tu kat situ. Vesikel, sorry. Q dia ada banyak vesikel, gol. vesikel. Golgi apparatus. Yes, very good. Golgi apparatus ataupun jasad. Jasad Golgi. golgi. Okay. Jasad Lepas golgi. tu R. Siapa boleh jawab R? Saya cikgu. Okay. Faris Haikal. Faris. R tu mitokondria cikgu. R mitokondria. Very Okay, so mitokondria tu memang favorite student sebab dia senang ingat bentuk dia lain sikit. Okey, oh, mitokondria okay. adalah untuk adalah tapak untuk penghasilan tenaga. So kita tengok yang nombor 2 pula. Okey, nombor 2 dia nak kata kerja dia adalah state. Nyatakan. Okey, nyatakan. R dengan tapi fungsi dia nyatakan apa nyatakan fungsi okey so ini yang murid-murid kena kenal pasti kata kerja dan apa yang dia nak okey so tuliskanlah ha ah, ini r r tadi adalah jasad golgi untuk mengubah suai pembungkus dan uh, pengangkut protein okey lepas tu q ah, salah pula kat sini q q okey q apakah q q punya fungsi adalah tapak penghasilan tenaga, tenaga dalam proses respi respirasi. respirasi. Okey, oh. ni yang contoh soalan senanglah cikgu bagi. Mm -hmm. Okey, kalau yang soalan yang susah sikit tu awak perlu fikir lebih sikit. Jadi okay. pastikan untuk bahagian ni kena jawablah. Betul, jawab kena dan jawab. betul. Ya, yeah, <laughs> jawab ini yang betul. Senang, kena pastikan awak jawab dan jawapan awak betul. Okey. Okey, so untuk soalan satu, okey, so untuk soalan struktur, anak-anak uh, ada ni jumlah dia semua ada 12 markah. 12 markah. satu ha, soalan 12 markah. Tadi kita ada berapa soalan struktur? Kita ada 5. 5 soalan struktur. So total adalah 60 markah. Markah. Okey. So kita tengok lain. Ini uh, masih lagi soalan yang sama. Okey, yang ni dia nak minta apa? Nyatakan. Nyatakan apa? Komponen utama M. Dekat mana M? Dekat sini M. Apa M? M adalah dinding dinding sel. Okey, dinding sel. So, uh, tapi dia nak nama M ke? Tak. Dia nak suruh nyatakan komponen. Mm -hmm. Okey, so apakah komponen dalam M? Siapa nak jawab? Arif, Arif Danish. Saya Okey. Uh, komponen utamanya ialah selulosa. Yes, very good. Selulosa. atau selu selulosa. Okey, so komponen dia adalah selulosa. Ini basic lah. ini okay, aras uh, kognitif yang bawah. Mm -hmm. Kemudian yang kedua dia minta explain. Soalan B, dua. Ha. Okay. So, maksudnya dia akan ber, berkait dengan soalan satu. Okay. Ah, ha, selalunya dia soalan yang berkait. Dan ingat, ya kalau soalan yang berkait ni awak kena hati-hati. Sebab kalau dekat atas ni salah, contohnya, bawah ni akan jadi salah. salah. Walaupun uh, dia terangkan dah betul tetapi dia nyatakan salah. lah Fik. Okey, kalau misalkan kata dekat sini sel uh, jawapan dia lesilah dia kata protein. Dia tiba, -tiba mm -hmm. kata protein, tapi dekat bawah ni dia terangkan uh, karakteristik uh, bagi selulosa. Uh, karakteristik yang betul untuk mm. uh, sel wall. Okey. Mm. So dia akan jadi salah juga sebab oh. dia bergantung kepada kepada uh, M ni tadi. Ya ah, okey, right. So jawapan dia apa dekat sini? Karakteristik. Okey, karakteristik lapisan ni adalah lapisan yang kuat. Okey, uh -huh. selulosa ni adalah struktur yang uh, menyebabkan sel uh, dinding sel tu kuat dan tegar dan bersifat telap terhadap uh -huh. bahan keluar masuk. Telap tu maksudnya bahan uh, free bergerak mm -hmm. okey bergerak keluar masuk sebab dia ada pengawal lain iaitu plasma membrane. Yeah. Ni lagi kan cikgu harap murid-murid ingatlah ini basic. Okey yang ni satu markah yang ni dua markah tadi. Biasanya explain dia bukan satu markah. Explain dia akan lebih daripada satu markah. Okey dan ni cikgu rasa soalan yang terakhir untuk yang uh, gambar rajah yang sama. Okey tapi mungkin dia bagi soalan lainlah. Yang ni plant cell, ah uh, yang ni aplikasi sikit. Plant cell immersed in distilled water okay, kalau murid-murid ingat, konsep tadi, okay, kawan awak sebut apa? Sel kan? Struktur sel. Mm -hmm. Tapi bila tiba soalan C, okay, kita dapati dia berkait dengan konsep apa? Siapa boleh jawab? Ha. Saya cikgu. Okay. Hari. Berkaitan osmosis. Hari. Berkaitan dengan osmosis. Osmosis chapter berapa? Chapter 3, yes, chapter 3, form 4. Yes, sebetul. Chapter 3, form 4. Yang tadi chapter 2 kan? Hmm. Tapi dia combine dengan chapter 3. Itu yang oh. masuk cikgu integrasi Baik. tajuk. Okay. So, chapter 3. So, kena tengok pula chapter 3. Okay. Dia kata distil water. Okay. Apa yang dia nak? Dia nak kita explain. Berapa markah? Tiga, Tiga markah. markah. Okay. Tengok ruang juga. Ruang ni juga adalah clue. Berapa banyak hmm. yang murid nak kena jawab. Sepanjang mana jawapan dia. Okay. okay. So, explain apa? Condition of structure. And. Okay. ni and. Okey, so apakah condition dia? Okey, struktur N merupakan vakul. Kenapa nak kena? Nak kena namakan. Okey. So ini ada satu markah. Lepas tu struktur N akan mengembang. Yeah. Lepas tu air suling akan meresap masuk ke dalam sel. Dan kerana sifatnya yang hipotonik kepada sel. Yang ni cikgu bagi 4 poin, tapi markah dia 3. 3. Kita bagi lebih sikit tak apa. Okey. Okey. Baik. Alright. Okey, so kita pergi kepada contoh soalan. Okey, kita tak bincanglah. Okey, kita akan uh, tengok balik okey mm -hmm. yang kita uh, bincangkan tadi tu sama tak? Ada gambar rajah? Yep. Okey, lepas tu ada soalan, ada anak-anak soalan. Okey, so kita cuba perhatikan ini adalah konsep pembahagian sel. Okey, chapter 5. So anak-anak soalan dia, okey, kita tengok uh, kata kerjalah yang biasa ditanyakan. Okey, ini eh soalan dia. Ini statement. Statement ni kena baca berdasarkan gambar raja lima baru jawab soalan okey so dia nak nyatakan apa jenis pembahagian sel yang ditunjukkan so jenis pembahagian sel ini adalah mito mitosis satu markah je okey lepas tu next soalan dia suruh bagi reason okey ataupun alasan okey so ada dua alasan dua markah okey So tidak berlaku proses pindah silang untuk mitosis dan sel anak mendapat bilangan kromosom yang sama dengan sel induk. Itu ciri-ciri mitosis. So apakah konsep yang dia nak uji? Dia nak uji sama ada kita faham tak apa itu mitosis. Bagaimana mitosis itu berlaku? Apakah okay. kepentingan mitosis? Okey, kemudian kita ada uh, kepentingan. Okey, dia nak kepentingan dua markah. Okey, So, kita lajulah eh. Boleh, boleh, boleh. Dan ada, soalan macam ni. Okay, soalan macam ni, dia suruh kita lukis kalau dia sediakan ruang. Mm -hmm. Dan uh, uh, ingatan cikgu pada murid-murid adalah lukis menggunakan pen. Pencil. Pencil. Jangan lukis menggunakan pen. pen. Okay, ini soalan esay. Mm -hmm. Soalan esay kadang-kadang dia ada gambar raja, kadang-kadang dia ada penyataan. Mm -hmm. Okay. So, biasanya soalan esay ni dia akan pecahkan kepada markah-markah yang kecil. Mm -hmm. Satu soalan, dua puluh 20 markah. 20 markah. Okay, tadi kita ada 4 markah. Okay, cikgu, uh, skip lah yang ni murid-murid boleh tengok semula. Okay, apakah ini uh, ni boleh tengok pada skema? Okay, cikgu oh. nasihatkan murid-murid sekarang ni rajin tengok skema jawapan. Okay. Ha, nah, sebab dekat situ kita boleh nampak dia punya uh, susunan. Macam mana poin-poin tu disusun. Okay, faham. Okay. Alright, lepas tu uh, yang ni 6 markah. Tadi 4, lepas tu 6, hmm. dah 10 markah. Okay. Kan? Okay, lepas tu kita ada satu lagi. Uh, soalan, sorry cikgu laju eh. Ah. Uh, Jangan cikgu skip yang ni sebab banyak ni. Ni murid boleh boleh tengok balik sebenarnya dah dah jawab dah. Hmm. Okey, uh, siapa yang rajin buat latihan, awak dah jawab dah sebenarnya yang ni. Ya. Yeah. Okey, soalan ni. Uh, soalan berkaitan dengan hormon. Okey, uh, soalan berkaitan dengan hormon, yang ni 10 markah. Nampak tak? Soalan dia pendek je tapi 10 markah. So, pastikan murid-murid tahu apakah pecahan markah tu berdasarkan kepada soalan. soalan. Dekat soalan tu mungkin dia kata terangkan uh, dua contohnya. Yeah. Okey kalau macam hormon tadi ada berapa hormon. So cuba pecahkan supaya awak boleh susun poin dengan baik untuk mendapatkan 10 markah. Ya, yes, untuk mendapatkan 10 markah. Okey. Yeah. Alright. So ini jawapan dia. Jadi sebenarnya pelajar boleh uh, Tengok skema jawapan Untuk dapatkan idea Contoh-contoh jawapan Betul Cara susunan hmm. poin Betul So uh, sekarang ni kita ada Soalan-soalan trial Yang hmm. dah release kan Dekat yeah, internet betul. pun banyak Boleh cari hmm. So soalan-soalan trial tu InsyaAllah digubal oleh Guru-guru yang uh, Okay jap Guru-guru yang ber Ber, berpengalaman. Yeah. Uh, okay. So kita boleh rely on uh, skema jawapan tersebut untuk kita tengoklah teknik macam mana disusun poin-poin tersebut. Sebab content ah. konten murid-murid dah ada. Yeah. Okay. So dan last sekali cikgu nak terangkan tentang... Kertas tiga. Kertas tiga. Ha. Okay. Kertas tiga. Kertas tiga ni me, me, menyumbang 50 markah. Okay. okay. So pastikan baca soalan dengan uh, stimulus dengan teliti betul-betul. Okay. Mm -hmm. Sebab stimulus dia agak panjang. Boleh jadi satu muka surat. Okay. okay. Kenal pasti pemboleh ubah dalam... Uh, eksperimen dan perhatikan radas dan unit yang terlibat dalam pengukuran Okay, sebab radas tu kena baca betul-betul okey baca skala dengan teliti jangan salah kalau boleh skala tu awak gariskan okey daripada jarum contoh jam randik daripada jarum ke skala gariskan Okay, supaya awak dapat dengan tepat dan jawab mengikut teknik yang dah dipelajari Okay, so kertas tiga, cikgu boleh kata dalam 50 to 60% is teknik Hmm. Ha dia uh, macam ada ayat dah sediakan okey cuma awak suitkan atau sesuaikan dengan eksperimen yang hmm. yang ditanya yang dalam yang soalan right. okey so uh, inilah Konstruk-konstruk uh, soalan dia yeah. uh, sebenarnya setiap tahun sama hmm. so tak ada masalah data pemerhatian macam mana nak jawab inference macam mana nak jawab hmm. pemboleh ubah ada teknik dia okey jadual lepas tu graf hubungan ramalan definisi operasi pengkelasan semua ini tiga markah okay. so total dia sebenarnya ada sebelas sekejap. Cikgu rasa cikgu tertinggal satu. Okey. Sepatutnya ada sebelas. So, tiga puluh tiga. Ah, apa cikgu okay. Itu ada sebetulnya 10 sebetulnya. je. Ah. Ha. Ha, sepatutnya ada sebelas. Okey, ada sebelas soalan. Okey, so ada tiga puluh tiga markah untuk okay. bahagian satu. Dan bahagian dua, dia ada tujuh belas soalan. Sorry, tujuh belas markah. Okey, oh, yang okay. ni yang murid-murid kena tulis sendiri dalam kertas. Okey, penyataan masalah dia apa? Hipotesis apa? Pemboleh ubah dia apa? Okey, senarai radas, prosedur eksperimen dan persembahan data. Okey, okay, so semua ada teknik dia. Ingat Baik. balik apakah teknik yang awak pelajari. Okey, insyaAllah kertas tiga memang awak boleh skor. Sekurang-kurangnya empat puluh dan ke atas. InsyaAllah. Okey, boleh-boleh cikgu dekat sekolah boleh. Okay, Kita pelajar, dah ulang pelajar. banyak kali dah. Okey, kertas tiga. So insyaallah kita boleh, boleh jawab. Okey insyaallah. Jadi cikgu ada apa-apa pesanan akhir buat pelajar-pelajar okay. di luar sana? Pesanan akhir. Okey hmm. untuk murid-murid, cikgu percaya macam cikgu cakap tadi awak dah ada lima hari. Okey yeah. awak ada lima hari untuk awak bersedia untuk kertas uh, biologi. Okey berbanding dengan kertas-kertas lain yang awak rushing dan banyak benda yang awak nak nak fikirkan. So sekarang ni dah release. Okey. So untuk kertas biologi, uh, sila bertenang. Okey ingat kita dah belajar cuma kita kena susun balik konten yeah. okey lepas tu ingat semula teknik-teknik yang cikgu-cikgu anda telah ajarkan dan cikgu pun dah ajar di Didik TV so boleh yeah. tengok semula aplikasikan okey sila jawab dengan tenang okey jadi sebelum peperiksaan cikgu nasihat kita tidur awal Awak nak berjuang satu hari ni. Okey pastikan hmm. kepala awak dapat berehat dengan cukup. Okey yeah. bangun awal dan bersiap dengan tenang. Okey pastikan semua keperluan peperiksaan dibawa. Okey supaya awak tidak nervous. Hmm. Okey lepas tu baca soalan dengan tenang. Jangan tidur dalam dewan peperiksaan. Okey sebab tu kena tidur awal dan jawablah dengan yakin. yakin. Okey insya-Allah biologi taklah sesusah mana. Cuma usaha kita kena kuat sikit. Baik. Okay. Jadi teruskan usaha pelajar-pelajar dan juga calon-calon SPM di luar sana. Kita ada lagi beberapa hari untuk anda menempuh peperiksaan. Dan insya Allah semoga dipermudahkan semuanya. Dan apa saja yang diajarkan oleh Cikgu Zamimah dapat memberi manfaat kepada anda semua untuk skor subjek biologi nanti. Baiklah. Yeah. Jadi terima kasih Cikgu Zamimah. Sama -sama. Terima kasih juga pelajar-pelajar daripada Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Uh, so I wish you guys good luck, alright? ni semua skor A ni confirm ni. Dan kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Bye. Assalamualaikum. Bye bye. Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim ilmu yang telah diberikan, saya yakin anak saya dan juga calon-calon SPM 2020 akan dapat menjawab soalan-soalan yang terbesar. itu dengan baik ingatlah pesan guru dan jawablah dengan yakin dan baik kami sebagai ibu bapa sentiasa doakan semoga anak-anak saudara kami akan berjaya dalam semalam